check it. Okay, kita main bola. Bola lo. 30. Kita buat 30. 3, 2, 1. Ini bogol lah. Hatinlan. Memang masuk lah. Eh, aku pening makan keyboard. Aku defend. Tak relax, baby. Kau pun pening kau. Tolong. Awak ambil tolong main ni, Mat. Ui, what the fuck. Nice, mantap. WFG, oh shit. Ui, mami. Bye. I've made a huge mistake. Nah. Oh, masuk free. Oh no. Masuk. Jangan bawa main ni. Babi lah. Nori. Nori. Oh dah. Makan diri. Oi, jadi baik, jadi baik. Nice. Mantap. Ya Allah, acak kecoh dia je. Mantap. Aku tak payah buat apa, aku lepak ke. Itu makan dah. Alah, tak kena je. Ikut lah, tembak dah. Alah, aku pukul tak kena. Oi, kena dulu. Ikut! Ya! Kita try lagi.
Dodge bomb. Ni apa ni? Oh, dodge bomb. Oh, jalan dia kecil ke dia? Oh, Albana dia, woi. Oi. Hello there. Ikut nampak aku. Bodoh kena. Jangan kata jangkau. Oh. Mati sial. Mana aku? Aku confused bodoh. Oh, anjing tu. Oh. Fucking hell. Aku pick. Bodoh lah. Boom. Si jatuh babi. Stand by. Oh, bodoh kena. Bodoh, aku baru hidup bodoh. Tu ya, tu hujung kali u bobo. Ada orang kejar dia. Oh, babi dah. What are we doing? What are we doing? Oh, mate. What the fuck is that? I'm not gonna leave my man! I'll have my man too! No! Oh, WWE ya? Yeah. Haa, WWE. Akunya. Aku yang. Babi. Oi, bodoh, mana aku? Mana aku bodoh, aku pening. Aku tak nampak aku kat sana. Wah, aduh, okay. Bodoh. Oh. Asario! Sorry, oh, Agaton! Aku tak mati. Lepas-lepas dah ada hero dia tu. Oh, kena ketuk tu. Ikut lah mati. Oh, saya rasa. Ikut lah mati dia tu. Satu heavy attack je. Oi, tak cukup. Come on, satu heavy attack je. Oi, dua-dua nak mati. Oh.